Hai, Assalamualaikum Wan Pele. Hari ini kami nak bawa hampa ke satu tempat yang best, yang jual roti dan donat berperisa yang panas-panas kuat daripada oven. Yang paling penting, kedai ni owner dia orang Muslim tau. So, memang 100% keluaran bumi putera. Jom kita pergi tengok. Okey, ni dia kedai dia Roti Ronda. So, Roti Ronda ni terletak di Taman Seri Wang, Pasar Dua Arau. Okey, jom kita masuk. Dekat sini merupakan main production dan terdapat pelbagai jenis roti yang dibuat setiap hari. Jadi Roti Ronda ni mengekalkan konsep roti fresh dari ladang. Oven. Dapat pelbagai jenis roti dan donat tau. Donat kat sini gebu-gebu gila. Kalau hampa tengok kereta putih tu, ha itulah rider depa yang akan ronda sekitar Perlis bawa roti, donat dan juga ais krim. So kalau lalu kawasan hampa, cepat-cepat dah panggil. Okey, kalau hampa tengok time ni, rider tengah susu-susu roti dan ready nak ride. Tapi terjah tempat hampa lah. Jadi kepada hampa yang nak dapatkan sendiri roti ni, boleh mai terus dekat kedai depa. Jom kita sama-sama support bisnes orang kita. Okeylah, nak pergi makan roti set. Bye! Roti! Roti! Pelbagai jenis roti, kek dan donat berperisa. Sedap untuk dinikmati seisi keluarga. Panggil kami untuk dapatkan Roti!